Untuk menjahit skirt with fly zipper and patch pocket. Okey, ini antara pattern-pattern dia, which is yang ni. Kamu perlu ada fly shield, and then kamu kena ada fly facing. Okey. Okay, untuk fly shield ni ialah full lah, full. And then untuk fly facing ialah one piece sahaja. Okay, make sure dah di lekatkan interfacing. Okay, interfacing. Sama juga dengan fly shield, lekatkan interfacing begini eh. Okay, dah iron, lekatkan interfacing. Okay. Okay, untuk bahagian skirt ni ialah bahagian belakang. Okay, bahagian belakang kena full eh, which is pattern dia full. And then jangan lupa kamu marking dia punya dot eh, marking dot untuk semua kiri dan kanan. Ini marking dot. Okey. Ini untuk bahagian hadapan, which is bahagian front. Okey, jangan lupa kamu marking juga dot. Okey. Marking dot. And then kamu jangan lupa marking untuk pocket placement eh. Marking untuk pocket placement begini. Jangan buat keliling, hanya buat untuk bahagian bucu ataupun sebahagian sahaja untuk kamu buat placement patch pocket ni nanti. Untuk patch pocket, apa yang perlu kamu buat ialah iron 1 cm dan iron 2 cm begini. Okey, iron 1 cm dan iron 2 cm untuk dapatkan dia punya bahagian opening pocket ni. Okey, untuk pocket kamu jahit dia punya bahagian opening ni, which is yang kamu lipat tadi 1 dan 2 cm. Ni kamu jahit. And then next ialah kamu overlock keliling sebelum kita akan iron untuk menggunakan acuan pocket ni untuk dapatkan shape pocket tu. Alright. Okay, ni keadaan patch pocket kamu bila kamu dah iron menggunakan acuan. Okay, iron, overlock and kamu iron lah. So make sure dia curve elok eh. Next kita akan jahit dot untuk bahagian front dan juga back skirt eh. Okay, once dah siap jahit dot untuk bahagian front and back, jangan lupa you overlock bahagian side untuk macam back, untuk back side kiri dan kanan. Untuk bahagian front, bahagian center front dan juga bahagian side eh, overlock. Untuk bahagian waist dan juga hemming, jangan overlock ya. Okay, apply untuk bahagian hadapan, kiri dan kanan dan juga bahagian belakang. Next kita akan patch pocket dekat bahagian kiri, bahagian hadapan, kiri hadapan skirt. So kat sini kamu dah marking tadi dekat pattern. And then tak dulu. Okay, mark sikit dengan gunakan tailor chalk. Okay. And then keluarkan acuan pocket ni. Okay, once dah siap peniti macam ni, kita akan jahit lah. Okay, kita akan jahit patch pocket. So, apa yang perlu kamu buat ialah jahit di bahagian setengah tapak di bahagian dalam macam ni dulu eh. Okay, matikan jahitan.
Okey, ni bahagian fly facing. Okey. Ni bahagian T-facing eh. Bahagian you fuse kan T-facing. Ini apa dia. So next kita akan jahit fly. Okey, untuk bahagian fly, okey, terutama bahagian fly facing ni, kamu dah letak interfacing di belakang dia. And then kamu jahit overlock eh, overlock di bahagian side sini. Sebelah saja, jangan sebelah sini sebab ini kita akan cantum di bahagian kiri skirt, bahagian depan kiri skirt untuk kita lipat jadikan dia fly facing. Dan untuk fly shield ni, kamu dah letak interfacing, dah iron dan kamu lipat begini. And then next apa yang perlu kamu buat, kamu lipat sel bertemu sel macam ni, biar interfacing berada di luar macam ni. And then kamu jahit 1 cm seam macam ni. And then snip and turn eh. So once sudah jahit, kamu akan dapat macam ni. And then kamu snip. And then kamu turn. Once kamu dah turn, belong di bahagian side sini. Okey, bahagian straight sini ya. Bukan bahagian curve eh. Okey, kita akan jahit fly facing dekat bahagian kiri hadapan skirt. So make sure samakan dengan waistband and then seam allowance dia ialah 1 cm eh. Okey, kita akan jahit. Dah siap jahit. Kita akan buat stay stitch eh. Tolak semua seam ke bahagian fly facing. And then kamu akan jahit di atas sebelah seam ni eh. Okay, next kita akan jahit zip dekat bahagian fly facing. Apa yang perlu kamu buat ialah terbalikkan zip kamu ni. Okey, zip terbalikkan. And then letak ini eh. Sampai bawah macam ni. Make sure sampai habis macam ni. Betul bawah begini. Selari dengan garisan jahitan tadi. Okey. Jahit ikut dari sini macam ni. Okey, samakan dia dah elok. Okey, jahit di bahagian sini. Jahit setengah tapak untuk lekatkan ni sahaja dulu. Masih lagi di kain angkat tapak and then you tolak slider ni ke bawah and then next you terus menjahit lah sampai atas gitu. Okay, so dia lipat gitu lah nanti. Seterusnya ambil fly shield ni and then kamu akan jahit di bahagian sebelah di sebelah yang kamu sebelah zip yang kamu jahit di bahagian fly facing ni ni sebelah ni. So macam biasa samakan juga dengan bahagian waistband and then kamu jahit lah. Okay, kita akan jahit. Okay, jahit di hujung sikit untuk kita attach slider zip ni dengan fly shield.
skirt yang sebelah kanan eh. Okey, seterusnya kita akan cantum bahagian sebelah kanan eh, sebelah kanan skirt. Okey, apa yang perlu kamu buat? Iron seam allowance kamu 1 cm iron. Okey, iron sampai point di mana kamu akan cari sampai di bahagian end stopper ni lah, ataupun end zip, end opening ni sini. Okay, marking, and then tukar tapak ke tapak sebelah. Okay, seterusnya kamu jahit, make sure samakan bahagian waistband. Okay, sebelum sampai di bahagian besi ni ataupun bahagian end of opening, kan kamu ada marking selari dengan besi ni, apa yang kamu perlu buat ialah kamu snip eh. Kamu snip mengikut sizing dia, snip begini. And then maksudnya bila nak sampai, kamu dah boleh buka begini. Sebelah sini lipat, sebelah ni kamu open seam. Okey, dia akan jadi macam tu. Okey, dia akan jadi macam ni. So, jahit. And matikan jahitan. Okey, begitu. Okey. Asalnya dia lipat begini, masuk ke dalam macam tu. So bila kamu jahit sampai ke kawasan apa, stopper besi ataupun end of opening ni, and then kamu snip macam tu. Sebab apa, nanti bila kamu dah lipat, kamu dah temukan bahagian depan begini, so dia dah senang kamu nak stitch nanti. Okay, buat ialah kita akan jahit bahagian kiri hadapan skirt. Kita akan cantum dengan fly facing eh, fly facing. So apa yang perlu kamu buat bila kamu dah iron di part ini, intip peniti, and then kamu marking size fly facing kamu. Okay, sampai bawah ni. Tapi nanti kita akan jahit, kita akan jahit sampai sini sahaja. Sebab apa? Masa jahit tu nanti bahagian fly sheet ni kamu akan buka begitu. So masa jahit, nanti memang kita akan buka beginilah. Kalau tidak, bila kita jahit, dia akan kena jahit mengenai bahagian fly sheet nanti. So bila kamu jahit kena fly sheet, so bila kamu buka zip tak boleh buka. So apa yang perlu kamu buat, peniti begini untuk bahagian self hadapan ni dengan fly facing ni, and then tarik semua kamu punya fly shield ke arah sebelah kiri, and then letak, and then next kamu akan terus jahit lah. Okay, so kita akan jahit, matikan jahitan setakat ini saja. Okay, matikan. Okay, seterusnya, okay, make sure kena lah bahagian fly facing ni kena sampai sini, and then kamu tutup semula fly shield begini. So once kamu tutup gini, nanti bila kita jahit, dia akan kena sekali dengan fly shield sekali lah. So kita nak dia mati bukaan dia kat sini.
Okey. So samakan elok-elok gini. Okey, make sure kamu punya fly sheet dikelim sekali begini. Okey. Flatkan betul-betul. So kita tukar tapak. Okey, kita sambung jahit daripada jahitan yang kita matikan tadi. Okay, make sure kita jahit tidak kena dengan besi ni, eh. Tutup bawah dia. Betul sampai ujung begini. Okey. Next kamu akan samakan ni, samakan sampai bahagian hemming ni. Samakan sampai bahagian hemming, which is sebelah ni lipat. Kiranya kita akan jahit tindih lah sampai ke bawah, okey? Sampai ke bawah. Okey, kita akan jahit sampai bawah. So, dapat macam tu. Okey. Next ialah kita akan double stitching lagi. So kita akan mula dari sini. Kita mula bahagian sini. Okay, matikan jahitan. Kita naikkan sikit saja. And then kita akan buat bentuk segitiga menyerung begini. Okey, jahit. Sampai kena jahitan ni, and then adjust untuk setengah tapak beginilah. And then jahit sampai ke bawah. Okey, once dah siap, trim semua benang. Kita check kita punya fly, kita punya Z. Okey, nampak tak bila kamu jahit tadi, nampak situ bila kamu dah ni. And then kita akan buka kita punya Z lah untuk check. So you boleh buka lah, tu boleh buka gitu. Dia stop kat situ, dia tak buka sampai habis lah. Gitu. So macam tu rupa dia. Okay, next apa yang kita kena buat ialah kita akan cantum side, maksudnya cantum bahagian back skirt dengan front skirt ni lah bila dah siap kan. Gini kita akan cantum lah side. Okay, kita akan cantum attach bahagian back dan juga bahagian front. Di bahagian side ni kita akan jahit. Okay, dengan seam 2 cm, jahit kiri dan kanan. Okay, dah siap kiri dan kanan. So kita dah siap jahit side. Okay, dan kita akan turn. Turn, check balik semua. Okay, nanti I open seam untuk bahagian side ni. Next apa yang perlu kamu buat, buka buka zip ni. And then ukur keliling pinggang daripada bahagian dalam fly sheet ni sampailah ke sebelah sini. Make sure bila kamu ukur, apa yang perlu kamu buat, marking seam allowance dulu 1 cm, marking keliling seam allowance dulu 1 cm, baru kamu ukur di
di bahagian garisan sintu. Jangan ukur di bahagian luar begini, nanti kamu punya ukuran waistband akan kecil. So ukur daripada garisan sim berapa cm dan kamu akan buat waistband lah based on kamu punya size skirt masing-masing. So once kamu dah tanda sim 81 cm, and then kamu ukur tuning. Macam saya dapat 75 cm, so kita akan buat potong waistband size 75 cm. And then kita punya tinggi waistband ialah dalam macam ni. Dalam 3 cm. Okay, once kamu dah potong waistband, okay, letak interfacing. So macam ni, kain dia nipis sikit, saya letak semua. And apa yang perlu kamu buat ialah kamu iron. Kamu akan potong lebar waistband ni, which is similar one dia keliling semua 1 cm. And then kamu lipat iron 1 cm, and then lipat 3 cm. Beginilah. Then next, apa yang perlu kamu buat ialah kamu turn begini, and then kamu jahit untuk kedua-dua ujung ni lah. Okay, kamu dah jahit ujung gini untuk kedua-dua belah. Okay, and then apa yang perlu kamu buat ialah kamu turn eh. Turn sama juga bahagian ni. Okay, seterusnya kita akan jahit di skirt lah. Okay, okay, sebelum tu lipat dua begini, samakan, and then snip sikit di bahagian seam bawah ni untuk menandakan kata itu ialah bahagian center back. Okay, sebab apa nanti kamu jahit, sebab dia terlampau panjang. Bila kamu jahit, ini ialah marking dia, supaya kamu bila jahit daripada sebelah kiri ke bahagian center back, daripada center back ke sebelah kanan, so dia akan even lah. Okay, and then marking juga di bahagian lipatan atas ni seiring dengan marking di bahagian seam. Skip je tu. So kita akan attach waistband ni ke bahagian skirt. So apa yang perlu kamu buat, kita akan jahit dari dalam ke luar, which is bahagian skirt ni kamu kena turn dia untuk kepada bahagian wrong side. And then marking apa, attach waistband dengan skirt ni begini daripada center back ni, and then kamu peniti, and then make sure okay, make sure semua dart menghala ke side eh. Semua dart menghala ke side. Okay, make sure yang tu sama juga bahagian depan, dart menghala ke side. Kaedah untuk kita jahit waistband ni sama juga macam kita jahit polo. So kita akan jahit di bahagian sini dulu, jahit sikit di bahagian sini. Okay, make sure double check. Make sure double check bila kamu zip. Make sure seam di bahagian kiri dan bahagian kanan ni sama tinggi. Sini sama tinggi, supaya nanti kamu punya waistband tidak sebelah tinggi dan sebelah rendah. Okey, tak macam tu. Okey, so kita akan jahit lah. So kita akan jahit di penghujung ni dulu ya. Kita akan start jahit di sini lah.
Okay, once kamu dah siap, so kamu turn. Ha, ni lah, dah siap macam ni kan, jahit semua. So kamu turn and then make sure turn elok-elok masuk. Okay, and then ini bersama turn. Make sure bila kamu zip, so keadaan dia bila kamu zip dia akan sama begini. Okay, contoh kita zip. Okay, sama begitu. Okay, so next kita akan turn. Turn skirt ni, so kita akan jahit sini pula lah. Kita akan tindih di atas dia. So macam biasa, penghujung dia pun kita akan matikan dahulu and then baru kita start daripada bahagian sini. Okay, so kita akan jahit. Make sure yang ni tolak, kurangkan nampak jahitan dia. So once dah siap waistband ni jahit, make sure kamu zipkan dia. Make sure dia sama begini eh. Okay, tu. And then nanti kamu akan jahit hook and bar. And then next ialah kamu akan tambah tanda. Sorry, tanda seam lawan. Okay, tanda seam lawan 2.5 cm sekeliling. And then before that overlock keliling. Ini open seam semua. And then lipat dan jahit. Okay, so kamu dah marking 2.5. And then iron. So kamu jahit hemming. So last kali kamu akan iron bagian waistband elok-elok. And then